Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi dengan Cikgu Fadli dalam sajak Bahasa Melayu tahun 3. Okey, kita tengok ini unit 14, iaitu kenali kesenian kita. Boleh rujuk buku teks Bahasa Melayu jilid 2 muka surat 7. Okey. Kita tengok kenali kesenian kita, mendengar dan bertutur. Okey. Tajuk dia Tarian Ceracap Inai. Tarian Melayu tradisional yang terkenal terutamanya di Johor berasal daripada tarian istana. Dipersembahkan dengan hiasan seperti bunga-bungaan emas pada piring dan bercahayakan api lilin. Asalnya ditarikan oleh penari wanita dalam bilangan kanjeng. Boleh juga ditarikan secara berpasangan oleh penari lelaki dan wanita. Biasanya, bilangan penari terdiri daripada 5 hingga 8 orang. Okey, kita tengok video tarian Ceracap Inai. Kalau awak nak tengok video ni pun boleh, boleh imbas di sini ya. Imbas di saya. Okay, cikgu tunjuk video tentang tarian Ceracap Inai. Sama-sama kita tengok tarian Ceracap Inai. Okey, awak sudah tengok video tarian Ceracap Inai. Okey, tengok dialog antara
Fatin dan Nabila. Oke. Saya baru selesai menjalani latihan tarian Ceracak Inai. Apakah keistimewaan tarian itu, Nabila? Oke, tengok. Fatin jawab apa? Nabila, keistimewaan tarian itu dipersembahkan dengan hiasan bunga bungaan emas pada piring dan bercahayakan api lilin. Apakah fungsi cahaya api lilin itu, Nabila? Nabila, fungsi api lilin ialah sebagai hiasan dalam persembahan. Okey, jika ditarikan secara berpasangan, berapakah bilangan penari yang terlibat? Okey, awak tengok video ini ada lelaki dan perempuan. Berapa orang agak-agak? Okey, jika ditarikan secara berpasangan, bilangan penari yang terlibat adalah seramai 5 hingga 8 orang. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Nanti awak cuba buat dalam buku aktiviti jilid 2. Okey, terima kasih. Terjumpa lain kali. Sekian, terima kasih.